Okey, assalamualaikum. Okey, kali ni berada nak tunjuk macam mana nak guna lampu solar spotlight 400 watt. Okey. Okey, first tadi kita akan masukkan ni. Kita pasang wire ni. Ini cocok saja. Okey. Okey. Kemudian kita onkan. Lepas tu kita cuba, kita gelapkan panel dia dengan cara tutup macam ni. Tu lampu automatic on. Okay. Bila kita alihkan kotak ni, lampu akan automatic off. Okay. Simple saja. Okay, lampu ni menandakan menandakan lampu solar, lampu spotlight ni tengah charging lah. Okey. Begitu saja, simple. Alright, terima kasih.